Hai guys, aku perlu pikir intro gila untuk benda nih. Kamu ada yang pandai buat intro kah? Pinjam lu bakat kamu. Aku bayar bah. Anyway, hai guys. Kata hidung. Abang mau bercerita pasal hari ini. Aku bercerita dulu deh. Aku hari ini cerita pasal hantu. Ya, aku cerita pasal hantu lah hari ini. Siapa ada pengalaman jumpa hantu? Angkat tangan. Ini lawak Harit Iskandar nih. Kalau orang Malaysia dia ada dua aja. First, golongan orang yang pernah jumpa hantu. Second, orang jari hantu. Enggak, bukan. Bab hantu nih, aku bukan juga mau cakap percaya. Mungkin percaya lah, tapi sekarang mau cakap apa? Dia macam, dia bukan macam dia punya jin-jin gak atau begitu. Bukan gitu. Maksud aku hantu yang hantu. Macam kuntilanak, pucung, balan-balan, benda-benda yang itu tuh. Yang orang-orang bunian tuh semua tuh. Itulah, itu yang hantu aku mau cakap nih. Yang adat Melayu punya hantu. Bukan suster ngesot tak kira. Tuh haram jadah. Ini bukan, maksud aku bukan macam iblis kak syaitan kayak, bukan yang hantu Islam nih, hantu Melayu bah, hantu Melayu yang hantu begitulah. Bukan orang tak percaya, tapi aku tahu ada benda something, ada something tuh di luar sana tuh, tapi aku nggak tahu apa dan aku nak mau kacau macam begitulah. Ada cerita hantu kah? Ada juga lah. Oke lah, inilah cerita aku kasih seram lah. Sekejap, nak lampu. Aku tidak tekan tuh. Kau boleh, ya lah, kes mati lah. Ini pun kes mati kan nih? Guys, aku pun ada cerita hantu guys. Tapi lah aku bisik. Kau fokus mikrofon pula. Kau boleh behave kah? Oke, aku lari off topic. Mana lampu? Aku ada cerita hantu. Main musik seram. Ada suatu hari, udah lalu gitu. Time itu aku tengah driving, tengah malam lah. Driving dari Ranau sampai PKK. Aku tengah driving, satu orang aja aku time itu. Tengah malam. Kamu tahu ya kan, kalau jalan dari Ranau PKK dia macam tidak lampu jalan, gelap, kiri kanan hutan. Kiri ini hutan barang pokok-pokok, sebelah kanan gaung. Baru perumahan, jarak perumahan dia jauh-jauh. Jadi pandai sunyi lah berjalan. Time driving tuh di tepi jalan ada aku nampak macam jelmaan lah, macam ada satu bentuk pak yang aku nampak putih lah. Aku tengah driving begitu kan, sebelah kiri tuh di tepi jalan tuh ada satu macam bentuk, dia macam kain putih baru atau di atas kepala dia macam hitam lah. Terus tuh mula aku pikir macam penanda jalan tuh. Kamu tahu kan penanda jalan yang putih itu yang kasih tahu berapa jauh lagi daerah atau konon. Aku pikir itu mula tapi terlalu tinggi pula. Tapi aku kan jalan kosong tengah malam, jadi aku jalan terus ya lah, laju kan. Aku gak pikir apa-apa lah tim tuh. Sampai aku temis ini jalan-jalan gitu. Lepas macam seminit dua driving kan, aku nampak lagi satu kali benda yang sama. Dia macam kain-kain putih koyak-koyak, baru rambut lah ada macam, aku gak tahu lah rambut tapi hitam-hitam lah di atas dia. Itulah aku kalau kali kedua tengok nampak macam orang. So aku pun macam siapa orang jalan tengah malam nih jalan kaki. Mustahil lah ada orang kan. Sudah aku nampak putih, dia punya hitam-hitam lagi, baru dekat-dekat hutan lagi nih yang nggak tahu di mana. Kan kita tahu ada pekuburan gak terlimpas di mana-mana, aku mana tahu kan. Soalnya area jalan tuh macam selalunya ramai orang kemalangan. Jadi aku pun yang start pikir bukan lah, nervous lah sudah aku. Sudahlah, jangan tegur lah kan. Orang-orang tuh bilang kalau nampak sesuatu jangan tegur. Apa tuh? Sebab kalau benda tuh tahu yang kita nampak dia makin dia kacau bah. Jadi kalau nampak diam-diamnya lah, jangan tegur lah. Pas aku driving lagi kan, macam seminit dua gitu, aku nampak lagi satu kali. Dia punya lembaga tuh. Kali ini aku macam takut aku gila. Satu orang kan. Kereta pun tidak, kereta aku ya sana tuh. Yang kali ketiga aku nampak tuh aku bilang sudah, memang ada benda di muka kacau. Dalam pikiran aku lah, aku nih sudahlah iman dak kuat, akidah pun pada gugur kadang-kadang. So apa tuh, dalam ketakutan tuh aku membuka lah radio kan, mau kasih macam kiranya aku mau pasang surah-surah ke apakah mau kasih halau. Sob aku kadang-kadang kalau Fatihah pun sangkut sambil tengok jalan lah. Pasang bluetooth di kereta aku apa semua, sob tidak radio kan, pasang bluetooth apa semua tuh. Yang driving tuh tekan gitu. Aku nak tengok apa aku tekan. Tengah loading kan, aku tengok, aku tak nampak lagi sekali. Aku bilang Allah Akbar. Dalam hati je lah. Yang dah lah aku tuh mata driving kan. Pas tu aku tuh begitu, terus temain lah yang aku tekan kan, temain lah. Radio bunyi. Jam di dinding terus pada taat. Kimak bodoh lagu Aida Jebat gila yang main sial. Terus aku dengar lagu Aida Jebat tuh kan, hilang rasa takut aku. Aku sambung nyanyi lagu dia tuh. Aku driving ya terus. Pas tuh sampai situ aja habis cerita. Tapi itulah, aku tahu ada benda di sana. Aku tahu ada benda gaib. Aku nggak tahu lah betul-betul buntianak kah, pucung kah apa kan. Enggak lah, aku tahu apa. Tapi aku tahu ada.
Aku jenis yang kalau kita tahu dia ada, kalau benda tu ndak cari kita jangan cari dia. Itu yang kadang-kadang aku nampak macam contoh video-video orang pergi cari hantu lah, pergi bangunan-bangunan usang mau cari hantu, bagi salam assalamualaikum lah. Aku bilang bodoh bah kamu nih. Kalau benda tu ndak kacau kita jangan kacau dia. Kalau dia kena kacau, confirm kamu kena kacau. Lepas tu sibuk lah mau cari hantu lah apalah. Kita sekarang berada di bangunan yang usang. Di sini dulu ada 50 juta orang pernah mati di sini, disembelih guna garpu, macam orang gitu punya dokumentari lah kononnya. Lepas tu tiba-tiba, macam mana kita boleh kena rasuk? Wih, kita kena panggil ustaz. Macam mana boleh terkena benda ni? Aku punya bodoh, kau kacau, memang nak kacau balik lah. Ada otak berpikir secara logika. Begitu bah. Dia macam manusia juga. Kalau manusia, kau nak kacau orang tu nak akan kacau kau. Begitu. Hantu pun begitu. Kalau kau nak kacau dia nak kacau kau. It's a very simple mathematics, man. Very simple matematika. You don't the plus of subtraction addition and you be safe. It's very like that. Dah lah aku tahu. Tapi itulah, sama apa tu, mama aku cakap dulu lah waktu aku masih baby lagi, tadika pun belum. Dulu aku pernah main sama kawan halimunan, imaginary friend. Mama aku dulu selalu pernah nampak aku macam ketawa-ketawa sendiri, main-main bercakap sama siapa aku pun tak tahu lah. Dia bilang aku bercakap sendiri sama itulah kawan, dengan pembuka kata tu kawan kan. Dan dia bilang aku pernah berkawan sama something, bukan someone, something, sesuatu. Bukan seseorang, sesuatu. Macam aku, hijabnya terbuka. Bukan hijab tudung tu, hijab mata. Dia boleh nampak benda-benda ni. Kalau hijabku terbuka, Masya Allah, aku akan bagi tahu semua orang kalau ada benda duduk sebelah orang. Wih, kau tuh, sebelah kau ada pocong. Hijab mata ni kan, ada orang yang boleh buka secara sukarela. Time kecil memang terbuka, baru lepas tu dia pandai tutup sendiri, baru kau boleh buka balik. Dan aku pun terfikir macam, mengapakah anda perlu membukakan benda itu sedemikian? Hantu apa itu? Kalau orang lain cerita lah, orang kalau orang swing kau boleh swing balik. Hantu apa kau mau swing kalau hantu? Melainkan ilmu kokot lah, kau alif lam lam hak dorang lari, itu lain cerita lah. Tapi untuk orang-orang macam aku ni yang alif batak pun sangkut, tapi itulah, itu je topik aku hari ini. Itu cerita pasal hantu. Aku mau kasih cerita kamu itu cerita tu. Aku ada satu lagi cerita. Cerita ni bermula di kampung aku. Bermula bos, entahlah bermula. Tidak tahu lah. Semua kalau barang hantu semua di kampung, dan hantu di bandar. Gila, aku pun tak tahu kenapa. Hantu tak suka bandar. Dorang suka pokok-pokok. Ni benda ada di kampung, di Papar. Q Music Seram. Time tu mama aku sama pakcikku semua kada baru habis buat kenduri untuk arwah atuk kami. So time tu malam, dah lah tengah malam, macam jam 10, jam 11 begitu kan. Rumah kami di sini, ini menghadap depan lah. Ini rumah, baru rumah sini. Sini area macam bekas area sawah lah. Baru di belakang tu hutan, tebiar sudah kan. Waktu tu aku di sebelah kanan rumah ni. Dia area lapang bah. Saya vape kan sambil tengok telepon. Tidak, relax lah. Family aku dekat laman depan tu. Dorang tengah bercerita. Aku tengah relax sampai begitu. Aku tengok kiri dekat area hutan tu kan. Aku nampak benda macam kain putih dekat pokok. Aku punya, benda. Aku tengok je lah. Mula-mula aku pikir aku berimajinasi kan. Jadi aku kelip mata je lah. Aku kusuk mata. Aku mana tahu mengayal je kan. Aku tengok masih ada. Dia nak bergerak dekat pokok tu, macam ada kain putih tergantung. Aku pergilah dekat sikit. Dia nak bergerak. Aku pergi lagi dekat kan. Aku panggil lah, hello, Assalamualaikum. Dia yang menjawab. Aku tengok dekat-dekat kan. Apa benda tu? Nervous lah pak. Aku takut lah ada benda. Sebab lagi pun baru buat kenduri kan. Hantu kan suka kacau orang yang buat benda meningkatkan akidah ni. Dia mau kasih goyah kita punya akidah tu. Aku pergi dekat, tengok. Rupanya kan tu buah nangka kena balut kain. Aduh. Ini nak gambar dia. Kau tahu gak betapa tegangnya badanku waktu aku nampak benda tu tiba-tiba? Tapi kamu tengok mbak, macam hantu betul-betul. Ini petua orang dulu lah. Kalau ada macam buah, kau balut dengan macam contohnya surat kabar kah atau plastik putih kah. Jadi dia cepat masak. Nenek gue pakai kain warna putih. Dia bergantung sana nampak macam hantu. Allah Akbar. Waktu aku nampak tu kan aku yang sedikit keluar barang silap aku apa semua. Tuhan saja yang tahu perasaanku time tu. Masuk kau tengok bang apa aku cakap sama dia aku. Leku semangat gila. Lepas kau dapat tahu kan hal sebenarnya, hilang jantan kau. So kau kena kasih takut oleh nangka. Bodoh. Itu je lah cerita aku sampai sekarang. Itu begitu siapa tu cerita aku. Sampai situ je lah. Anyway, ingat pesan aku, kalau bab hantu, kalau dorang nak cari kau, bukan, kalau kau nak cari dorang nak cari kau. Kalau kau nak kacau dorang nak kacau kau. Ingat tu. Sekian saja tazkirah saya pada hari ini. Sadaqallahul azim.